Green. Orange. Red. Green. White. Green. Yellow. Green. Pink. Red. Yellow. Green. Brown. Blue. Black. Red. Orange.
Pink. Blue. Green. Red. Green. Brown. Green. Yellow. Pink. Red. Orange. Blue. Green. Red. White. Blue.
black. Orange. Blue. White. Black. White. Black. Green. Red. Yellow. Purple. Blue. Pink. Yellow. Red. Orange. Pink. Black. Pink. Blue. Brown. Blue. Black. Yellow. Black. Red. Black.